Alright guys, so petang ni saya nak share berkenaan dengan saya punya taktikal yang terbaru. Saya jumpa taktikal ni waktu lebih kurang bulan 10 2023, and saya namakan taktikal ni sebagai chasing parabolic ataupun climax run. Okay, so apa maksudnya parabolic ataupun climax run ni? Climax run ni kita define dia sebagai satu fasa yang mana markup ataupun counter tu being pushed by smart money ataupun institution. Macam mana cara nak detect dalam chart, ataupun adakah kita perlu guna specific indicator untuk tengok benda ni? Saya dah study quite a few chart, and then kita akan explain lah. Saya akan bagi 3 contoh depan ni, but the basic itself adalah saya bagi contoh. Saya gunakan 3 time frame. Which is daily, weekly dan monthly. Kita perlukan tiga-tiga ni untuk trace dia, right? Kita perlukan tiga-tiga time frame ni. Sebagai contoh, dalam daily time frame, you akan nampak dia punya 200 MA, and then saya akan tukar 50 MA, and then yang paling volatile adalah 20 MA, dan chart dia akan bergerak lebih kurang macam ni. Chart dia ini adalah dalam anggaran kita jangka keadaan dia waktu dia dekat daily time frame. Susunan dia adalah 20 MA mesti atas 50, atas 200, and then chart tu mesti ending dia parabolic dia mesti main atas 20 MA. So tiga-tiga ataupun bentuk chart ni you boleh tengok dalam ketiga-tiga time frame. Kalau nak lagi spesifik, waktu dalam weekly ataupun monthly time frame dia lagi pacak. Saya bagi contoh, ini 200 MA, ini 50 MA, ini adalah 20 MA, dan ini adalah dia punya chart. Dia akan naik macam ni, dia akan terapung, dia takkan touch ataupun dia takkan ada pullback dekat 20 MA on weekly dengan monthly time frame. Okay, sebab apa? Why kita kena kejar parabolic? Yang pertama adalah kita nak quick profit. Senang je, saya rasa semua orang nak benda ni, quick profit. Yang kedua, kita nak compounding cepat, compound our money faster, right? Dan yang ketiga, kita nak less pullback. Sebab dalam keadaan parabolik ni, pullback dia tu sangat-sangat kurang lah. So you tak payah risau emosi you terganggu dan sebagainya, right? So kita tengok contoh-contoh counter yang buat parabolik, right? So ingat, ini adalah how the chart should look like during daily time frame, and then this one adalah how the chart should look like dalam weekly and then monthly time frame. So contoh yang pertama adalah top glove. Top glove ni memang special case lah, special case. And then selain daripada dia buat parabolik, dia juga ada buat dia adalah team waktu COVID-19 tu, right? First kriteria dia, yang pertama, dia mesti all time high. Okay, kalau you perasan, ni adalah garisan all time high saya dalam RM1.78. Yang saya katakan parabolik ni tadi, okay, ini yang saya ceritakan waktu dia sebelum dia buat run up tu, sama kan?
Dia akan touch 200, dia touch 50, dia touch 20 and then dia akan terapung atas tu. See? Dia touch 200, dia touch 50, dia touch 20 and then ending dia akan pergi naik tinggi. So dalam kes ni kita tengok top glove dia naik lebih kurang dalam 300% dalam masa 100 hari. Kalau ikut trading plan saya, biasanya saya nampak saya akan jual waktu dia pecah dekat 50 MA ni lah. Right, so this is how it should like on daily time frame. And then secondly, ni yang saya kata dekat weekly time frame ni, kalau you perasan dia punya chart ni, candle ni dia terapung atas 20 MA. Bila dia dah touch 20 MA dekat weekly time frame, then you should sell. Sebab kalau dia touch 20 MA dekat weekly time frame, maknanya dia dah violate 50 MA dekat daily time frame. See? So that is how I detect climax ataupun parabolic punya movement. And then lagi obvious kalau dekat monthly time frame, dia boleh tengok macam ni. Ini yang saya kata dia terapung tu. See, dia terapung. Right? So this is one of the example lah untuk parabolic ataupun climax runs. Yang kedua adalah super long holding berhad. Super long holding berhad ni kita replay dia balik lebih kurang kat sini kot. Okay, first thing first, you tengok benda yang sama juga, line of least resistance ataupun kita kata dia sebagai all time high. Saya mark dia punya all time high dulu dekat RM8 ni, and then you boleh tengok the same pattern appear. Right, dia touch 200, dia main dekat 50, dia touch 20 and then dia naik atas. Dan naik atas dia akan main atas 20, dia akan rebound 50 sampai dia pecah dekat sini. So you boleh tengok kalau you beli dekat sini, katakanlah you beli on the pullback here, dia akan, katakanlah you jual, you salah jual, you jual lambat. So you still got 43% dalam masa 140 hari. Ini adalah dalam keadaan daily time frame. Ini weekly time frame. Ini yang saya kata dia terapung. Dia terapung. Once dia touch 20 MA dekat weekly time frame, you kena jual. The same goes for monthly time frame. Kalau dia dah ada candle merah macam ni, then you should sell lah. Sebab biasanya weekly time frame dia akan touch 20 MA and on daily dia akan pecah 50 MA. That's how you buy and sell untuk counter parabolic. So yang ketiga adalah counter Hector Technology. Hector Technology solution ni same thing juga. So dia adalah benda yang berulang. Right? Mula-mula kalau tengok ni adalah line untuk dia punya all time high dekat 27 bulan 5 sen ni lah. Kita tanda sekejap. ATH maknanya all time high. So all time high dia adalah dekat 27.5 sen ni. So you tengok the same pattern juga. Dia akan touch. Oh, dia awal lagi dia touch kat sini. So bila dia dah parabolic macam ni, biasanya orang akan takut beli, termasuk saya. Right? Dia akan touch, dia takkan bocor 50 MA. Once dia bocor, then you should sell. Sebab dia punya trend dah habis. Trend dia dah patah. Ini sama dengan yang ini. Okay. Dia main pump, dia pecah 50, then you should sell. Main pump. Right? And then weekly time frame dia akan terapung macam yang saya cakap tadi. Once dia dah dekat dengan 20 MA, then you should sell. Sebab dalam daily time frame biasanya dia dah pecah 50 MA. And then dalam monthly time frame pun sepatutnya dia terapung, dia tak ada macam ni. Right? So itu saja tactical baru saya, chasing parabolic ataupun climax run. Kenapa? Sebab nak quick profit, compounding faster. And then yang keempat, sebenarnya kenapa kita kena kejar parabolic ni, sebab kita ada limited capital. Bila kita ada limited capital, we have to make a choice. Counter apa yang kita nak beli, we have to make it as few as possible supaya kita tak ada anxiety untuk beli counter apa, right? And then criteria dia, first mesti all time high, and then this is the chart